bagi tahu kepada saya. Saya akan pergi lawat dia. Saya pergi akan jumpa dia. Saya akan ziarah dia. Jadi sebagai individu, perkara pertama kita boleh buat adalah hubungi jabatan agama di daerah kita, di negeri kita, bagi nombor telefon kita, bagi nama kita, bagi tahu kawasan kita. Seolah-olah kita adun kawasan. Call mereka dan kata, "Assalamualaikum, saya nama sekian-sekian. Saya ingin menawarkan khidmat saya jikalau diperlukan. Jikalau ada mana-mana orang yang memeluk Islam, saya duduk di kawasan ini tetapi saya boleh pergi ke kawasan sekitar. Kalau ada mana-mana mualaf di sekitar sini yang baru memeluk Islam, yang memerlukan bimbingan, bagi tahu kepada saya. Saya akan pergi lawat dia. Saya pergi akan jumpa dia. Saya akan ziarah dia." Bayangkan kalau dekat sini berpuluh beratus orang, berapa banyak kes kita boleh buat bersama. Itu baru kes mualaf. Kita tak sebut lagi tentang kes kebajikan yang pergi bertalu-talu.